Ooh. What? Yahoo!
Ya. Yeah.
Wah.
Yeah, yeah, wahoo, wahoo, yeah, wahoo, yeah, yeah, wahoo, yeah, wahoo, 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 Yeah.
Wah! Wah! Yahoo! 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 Oof! Oof! Yahoo! Yahoo! Ha ha! Hoo! Wah! Whoa! Wah! Yah! Wah! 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 Ha ha! Wah! Ha ha! Wah! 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 Whoa! Yeah. Yeah! Hoo-hoo! Yahoo! Wah! Whoa! Yeah! Hoo-hoo! Wah! Hoo! Yeah! Wah! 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 Ha-ha! Wah! Ha-ha!
1990. Ah, Roblox dev. Ah, funny meme. Yeah! Hoo-hoo. Whoa! Yeah! Wah! Whoa! Hoo-hoo. Whoa! Yeah! Hoo-hoo. Whoa! Hoo-hoo. Wah! Hoo-hoo. Whoa! Wah! Hoo! Yeah! Hoo! Yeah! Hoo! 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 Ha ha!